Berapa tahun dah kita semayang? 40 tahun. Malam ni baru tahu. Antara tempat mustajab doa selepas baca tahiyat sebelum bagi salam. Ketika hujan, selepas membaca ayat-ayat tilawah, ayat-ayat yang ada sujud tilawah, antaranya ialah selepas kita baca tahiyat akhir fil alamin innaka hamidun majid, sebelum bagi salam, sebelum bagi salam, di situ antara tempat yang mustajab doa. Nampak mukadimah ni macam macam tak ada kena-mengena pun Ustaz yang tajuk. Nanti dulu. Tengok. Selepas baca tahiyat, sebelum bagi salam, tempat mustajab doa. Berapa tahun dah kita semayang? 40 tahun. Malam ni baru tahu. Antara tempat mustajab doa selepas baca tahiyat, sebelum bagi salam. Kalaulah selama 40 tahun ini kita mengkhususkan selepas tahiyat sebelum bagi salam itu satu doa, insya-Allah sudah lama Allah makbulkan. Satu. Nombor dua, ada tak ustaz doa yang Nabi baca selepas tahiyat tu? Jawapannya ada. Hak ni kerugian kedua yang besar. Kalau siapa tak pernah beramal sebab dia dah semayang 20 tahun, dia dah solat 30 tahun, dia dah solat 40 tahun, dia tak baca doa ni. Doa yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tiap-tiap kali solat selepas tahiyat sebelum bagi salam, iaitu Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Siapa boleh ulang, boleh balik awal. Ramai tak tuan-tuan malam ni baru dengar doa ni? Ramai. Berapa tahun dah rugi kita tak buat sunnah ni? 40 tahun. Ada yang 50 tahun. Ini saya mukadimah ni. Dengan doa ini, dengan sunnah ini yang ada kaitan dengan tajuk malam ni. Sambil-sambil lah.